So, selamat pagi kepada semua para hadirin. Terima kasih untuk datang pada hari ini kepada pengurusi-pengurusi Persatuan Penduduk KRT, JMB, Cik Wan, pengurusi Persatuan Penduduk PPR Batu Muda dan rakan-rakan semua. Apa khabar semua? Baik. Okay. Dekat tangan ni ada satu borang. Ini bukan borang. Ini bukan borang politiknya register, bukan? Ini fakta. Nanti saya akan terangkan apa benda ni. So, saya ucapkan terima kasih kepada pihak jawatan kuasa yang uruskan program ini. Walaupun dalam masa yang singkat, saya menjemput semua persatuan penduduk KRT yang hadir untuk menghadiri program ini yang terlibat dengan laluan Basco KL. Untuk maklumat tuan-tuan dan puan-puan, sebab masa pelancaran tu, masa pelancaran daripada kerajaan, hanya PPR Batu Muda je yang dijemput. Lain semua tak jemput. Saya pun tak tahu kenapa. Mungkin mereka ada alasan sendiri, tapi saya tak nak peduli. Saya ajak semua sekali sebab untuk pengetahuan masyarakat di sini. So, apa khabar semua? Khabar baik ya? Baik. Saya baru-baru ni banyak tension sebab gaduh. Dua hari lepas saya gaduh dengan berbagai pihak-pihak sebab ada isu perubahan kampung. Kampung Cuperak belum lagi. Kalau Kampung Cuperak saya pening lagi. Ini baru 18 rumah. Kalau Kampung Cuperak 500. Hui. So, semalam saya dah bincang dengan pemaju. Pemaju setuju untuk bincang semula. Sebab perbincangan ini dah hampir setahun. Bukan semalam atau minggu lepas. Pemaju ada bagi masa untuk penduduk untuk pindah. Sebab tanah tu pemaju, hak milik pemaju. Lepas tu COVID, pemaju pun dah tak boleh tahan. Sebab dia setiap bulan rugi duit, beribu-ribu. Tapi saya perjuangkan lah, saya cakap masa COVID jangan roboh. Tapi maju pun dah tak boleh tahan, datang juga roboh. Malam hari Khamis tu gaduh sebab bila kita tengah bincang, masuklah mesin nak roboh. Sebab tu penduduk marah. Tapi lepas tu maju kata dia akan pergi rumah ke rumah, dia akan bincang macam mana nak bantu penduduk di sana untuk pindah. Pemaju bagi dua cadangan. Pemaju akan standby apartment untuk penduduk ataupun bagi pampasan ekstra kepada penduduk. So penduduk pun happy lah. Kenalah macam ni, janganlah turun datang roboh. So hari ni tujuan saya buat program ini untuk bagi keterangan ataupun bagi fakta kepada penduduk supaya fakta ni boleh sebarkan. Sebab kalau kita ikuti surat ini, pergi dekat ini cadangan laluan bas KL. Ada. Kalau tuan-tuan dan puan-puan baca di sini, cadangan laluan bas KL, Go KL. Ini tahun 2012. 28 Ogos. 2018 tadi 12 pula. 2018. Ini semasa kerajaan Pakatan Harapan. Ini minit mesyuarat di BKL tuan-tuan dan puan-puan. Ini bukan saya print sengaja untuk tunjuk. Ini minit mesyuarat di BKL. So YB pengurusi memaklumkan pihak di BKL dalam perancangan untuk melaksanakan laluan tambahan perkhidmatan bas Go KL ke PPR dan perumahan awam di seluruh Kuala Lumpur. Kalau pergi page ini depan sekali ataupun page kedua, ini tahun lepas Januari dalam mesyuarat ini untuk bukti tuan-tuan dan puan-puan, kita bincang berkaitan dengan
inisiatif ini dan pergi muka surat ketiga ataupun empat, pergi last pun boleh. 3.37 boleh tengok? Ada? Ada. Tolong baca satu orang. Air, baca. Ni, ni, ni. YB Batu mencanangkan laluan baru iaitu di BPL Batu Muda untuk perkhidmatan Batu KL. So, maksudnya ini berlaku 2019 Januari. Saya yang cadangkan untuk mengadakan laluan bas Go KL percuma di kawasan ini. Ini yang fakta yang benar. Tapi saya masa pelancaran dengan menteri, saya sangat kecewa sebab ada juga yang sangat-sangat main politik. Dia kata ini adalah inisiatif kerajaan prihatin yang baru-baru ni. Tak, apa kenapa malu nak bagi tahu ini inisiatif Pakatan Harapan? Tak ada masalah. Saya berterima kasih kepada menteri sebab dia usahakan untuk menjalankan program ini walaupun di bawah Pakatan Harapan kita mula. Laluan Go KL percuma ini akan mengadakan dalam setiap kawasan parlimen. Ahli-ahli parlimen kawasan Kuala Lumpur kena bincang dengan DBKL nak mana jalan itu. Itulah perbincangan kita. So saya cadangkan PPR Batu Muda sampai pergi ke Batu Muda Sentul. Sebab saya tahu sana ramai orang miskin B40. Mereka perlukan perkhidmatan bas macam ni percuma. Sebab tu saya cadangkan. Sebab jalan ni pun tak boleh. Ada MRT depan jalan Ipoh sampai ke KL dah ada bas, dah ada MRT. Daripada dulu saya memang naik bas pergi sekolah. Sini je yang susah. PPR sini pun penduduk yang padat dan golongan B40 tinggi. Sebab itu saya mohon setiap mesyuarat perbincangan pasal bas Go KL ni, saya dengan pegawai saya, saudara Azizi yang pergi. Yang last meeting 3 atau 2 bulan lepas mesyuarat last sebelum pelancaran ini. DBKL datang jumpa saya, pergi ke DBKL jumpa Tuan Aziz kalau tak silap saya, pengarah. Dia tunjuk saya map laluan pergi ke mana ke mana. Lepas saya punya cadangan, saya bagi tahu saya nak sini ke sana sampai LRT. Dia tunjuk map. Lepas tu saya buat tambahan. Saya kata kalau bas ni dah okey, masuk ke Taman Koperasi Polis juga. Sebab sana ada dua buah college, universiti. Universiti Islam Antarabangsa dengan PIKOM. Ada juga college Koperasi Polis. Koperasi Polis kan? Unicorp. Ha. So saya kata bas ini akan membantu pelajar-pelajar golongan B40. Lepas tu DBK kata dia akan datang pergi buat kajian dulu. Sebab bayaran untuk bas DBK bayar. 1 kilometer dia kena bayar, I tak ingat berapa ringgit. So dia pergi kaji balik. Lepas sebulan dia datang jumpa saya. Dia kata tidak dipertimbangkan sebab terlebih belanja. Dia kena lebih belanja. Lepas saya dapat surat itu, saya bangkit isu ni dalam parlimen. Boleh tengok dalam video. Saya bangkit dalam parlimen, saya bagi tahu Menteri Wilayah, tolong pertimbangkan perjalanan bas percuma ni dalam kawasan Koperasi Polis juga dengan Batu Muda yang dalam-dalaman. Sebab ada universiti. Tapi Menteri Wilayah tidak jawab sebab dia tak ada masa nak jawab. Dia bangkitkan isu-isu lain. Tapi saya agak peliknya masa pelancaran bersama Menteri, inisiatif ini, inisiatif saya ini, saya sendiri tidak dijemput. Betul, saya tidak dijemput. Tapi saya ni, kalau katakan orang politik ni kulit tebal kan, Cik Wan. So saya pun pergilah. Tak jemput apa, saya pergi. Tengok-tengok dapat duduk sebelah Menteri. Dia letak kerusi sebelah Menteri. Saya pun bangga lah, okey boleh duduk sebelah Menteri. Tapi saya dengar ucapan Menteri, dia lebihkan politik.
Dia kata ini adalah inisiatif kerajaan baru. Ini adalah inisiatif UMNO Cawangan Batu. Saya betul-betul kecewa dengan statement itu. Sebab ini adalah satu kebohongan. Ini adalah satu rakyat Kuala Lumpur ni bukan bodoh. Ini bukan fakta saya sendiri, ini BBKM. Pergi depan tengok. Minit mesyuarat Menteri Wilayah, Menteri Wilayah Persekutuan yang menguruskan mesyuarat ini. Tapi sekarang tak ada mesyuarat begini. Sebab majoriti ahli parlimen di Kuala Lumpur pembangkang. Ada tiga je kerajaan. So, apa yang saya nak bangkitkan di sini? Kalau nak buat sesuatu perkara, buat dengan penuh hati. Jangan curi. Jujur-jujur. Tak, dengan jujur. PPR Batu Muda isu banjir. Saya bawa Cik Wan jumpa Dato' Bandar. Kita bincang. Itu pun saya dah minta minit mesyuarat. Isu banjir belum settle sampai sekarang. Dah berapa tahun Cik Wan? Dah lama. Tahun lepas saya bawa Dato' Ibrahim bersama Pak Mus. Masa tu Cik Wan ada. Cik Wan ada. Kita buat longkang baru dekat sana. Tapi lepas buat longkang baru pun tak selesai isu banjir. Banjir sampai masuk lift. Ini semua pergi buat lah. UMNO Cawangan Batu pergi buat. Selesaikan MPP baru. Selesaikan. Lepas tu tunjuklah report card MPP baru. Dah selesai. Banjir di Jalan Lipoh. Dah berapa tahun saya dah buat PC lagi. Saya bagi motor lagi untuk mereka pump air kalau banjir. Belum selesai. Banjir sampai jalan raya 4 lane. Tak boleh jalan kereta. Itu tak selesai. Tapi bolehlah kata bas GoKL ni inisiatif Kerajaan Perikatan Nasional, inisiatif UMNO Batu. Macam mana ni tak adil? Jangan tipu rakyat. Itu yang saya nak bagi tahu. Kalau buat sesuatu dengan jujur, buatlah buka kemah macam ni bagi tahu. Dah settle. Ini asyik politik je. Orang sudah buat betul ke tidak? Betul. Saya tak pernah sekali dalam program saya, saya selalu bangkitkan isu politik tak. Saya selalu terangkan masalah rakyat dan solution, solusi. Tapi ini asyik politik pergi sana. YB Batu tak buat ni, YB Batu tak buat ni. Kalau saya tak buat, buatlah. Tapi saya cakap dah. Lagipun masa kerajaan Pakatan Harapan 22 bulan memang orang-orang ni hilang, hidup. Tapi lepas kerajaan tukar muncul balik. Kata menjaga hak rakyat, berjuangkan isu-isu masyarakat. Kampung Supra punya isu pun mereka tak kenal. Ingat itu kawasan Wangsa Maju. Betul? Mana betul itu? Memang malulah saya. Penduduk marah. Bancian daripada KPKT dapat. Ramai orang yang tak ada dalam kampung pun dapat rumah. Bila pergi tanya, bila kita protes, kenapa you orang pergi jumpa berapa? Datanglah jumpa UMNO. Apa benda ni? Orang undi saya ke apa? Saya wakil rakyat. Saya akan perjuangkan isu-isu masyarakat Batu. Tak kisah mana kawasan ni. Daripada Batu Muda, Jinjang, Jalan Ipoh, Sentul, saya kenal semua, saya kenal semua isu. Kalau berani, datang berdebat dengan saya. Tak, jangan bangkitkan. Kalau betul-betul serius nak selesai masalah, selesai saja. Kalau tak nak, janganlah resign. Letak jawatan daripada MPP. Inilah saya nak bagi tahu. Banyak lagi. Sekarang dah tahun 2020, tuan-tuan dan puan-puan. Bukan zaman 80-an. Sekarang pegang phone dah tahu semua information. Dua hari lepas saya gaduh untuk kampung Langgak dalam kawasan Parlimen Batu pun saya tak nampak satu orang daripada kerajaan. Saya tak nampak orang UMNO. Saya tak nampak orang MIC. Saya seorang je. DBKM memang tak bantu kawasan itu sebab itu kawasan pemaju. Tapi saya dapat bagi mereka 9 rumah PPR. 9 rumah PPR. 4 lagi je tinggal. 4 lagi tinggal. Itu pun saya gaduh habis-habis.
Tapi pak saya bukan nak salahkan DBKM. Sebab itu policy DBKM. Tapi masa sebegini COVID-19, ekonomi teruk, orang gaji dah hilang, kerja dah hilang. Pihak kerajaan yang perlu bantu. Lepas tu mana mereka nak pergi? Kalau itu tanah pemaju, setinggan tu atas tanah pemaju, rumah tu atas tanah pemaju. Masyarakat dekat sana orang mana? Orang Singapura? Orang England? Tak ada. Orang Malaysia? Takkan you all tak bantu, kan? Betul. So, itulah saya sangat-sangat kecewa. Tapi tak apa. Inilah satu perkara yang berlaku kalau wakil rakyat tersebut jadi pembangkang. Mungkin tak dapat keselesaan. Jadi ada-ada kalau panggil DBKL tak datang, memang biasalah. Tapi saya tidak akan putus asa. Saya akan bangkitkan lagi isu-isu di kawasan Paling Batu kepada agensi-agensi kerajaan tertentu. Kalau ada isu masyarakat, isu kawasan, datang jumpa saya. Tak kisah dia UMNO ke MIC ke, datang jumpa saya, saya akan bantu. Betul. Inilah kerja saya, tuan-tuan dan puan-puan. So saya ucapkan ribuan terima kasih yang hadir pada hari ini. So hari ini saya officially nak naik Go KL ni, tengok macam mana keadaan di kawasan perjalanan Go KL ke sampai dari tepian Batu Kuda ke LRT, lepas tu patah balik. So saya nak tengok keadaan macam mana, macam mana penduduk rasa dengan ada perkhidmatan bas percuma. So kalau tuan-tuan dan puan-puan nak ikut, ikut sekali dah, tak ada masalah. Sebab bas ni percuma, tak payah bayar. So ada apa-apa soalan nak tanya? Tak ada, tak apa. So sekian, terima kasih.